Oh, kita lekat hutang orang yang bahasa asing. Apa tu? Lepas tu? Oh, wajib dah ya Allah. Ni kat letih sungguh lah. Nah, dah berhutang ke tak wajib ajar ke hutang? Ah, ni tak ada kena bacaan je tu. Itu kan? Tak boleh, tak boleh pergi tenang. Nah, akhlak Islam ni dah. Ikhlak Islam ni comel. Akhlak Islam ni comel. Bila comel kita buta bayarlah. Pada mo tu anak lepas tu harimau lah tu. Nah, tu tempat kawan anak-anak tu dah. Pitenok, pitenok ni yang lebih besar pada apa lagi. Nah, tu. Moga boleh bawa-bawa ke lagu lain. Nah, tu. Bila masalah bukan setiap semua soalan tu boleh dijawab. Nah, kadang-kadang nak jaga fitnah. Wal fitnah tu asyadu minal qatl. Nah, fitnah ni kadang-kadang lebih berat.